beberapa perkara yang mungkin dah sampai ke pengetahuan tuan-tuan. Tetapi saya gembira. Saya gembira kerana dapat bersama keluarga besar yang sebegini committed. Dan saya lihat dalam banyak siri pilihan raya yang saya lalui, tidak lagi pernah ada satu jentera pilihan raya yang se-committed pilihan raya. Aku berterima kasih. Saya nak ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua. Cuma hari ini saya nak secara rasminya nak maklumkan bahawa kita diuji oleh Allah Ta'ala lagi sekali. Kali ini dengan rasa berat hati, saya nak maklumkan bahawa dalam pilihan raya PRU ke-15 ni, amanah yang saya galas tetapi saya tak dapat memenuhinya dengan baik. Hasilnya ialah keputusan telah dibuat oleh rakyat, keputusan telah dibuat oleh keluarga Kepala Watas juga, dan mereka memilih kali ini untuk tidak lagi memberi mandat kepada Barisan Nasional untuk penggal ke-15 ini. Berarti tuan-tuan, saya selepas ini bukan lagi ahli parlimen kepada tuan-tuan lagi. Kemenangan telah diberi kepada Perikatan Nasional. Walaupun keputusan rasmi belum lagi keluar, tapi keputusan tidak rasmi telah pun kita peroleh. Dan saya dihubungi oleh banyak pemimpin-pemimpin yang lain. Nampaknya ada macam seakan tsunami Perikatan Nasional berlaku daripada Perlis sampailah ke Sabah dan juga sampailah ke Johor. Dan yang saya dengar tadi, di Kelantan pun maknanya Barisan Nasional tewas di semua 14 kerusi termasuk kerusi tradisi seperti Gua Musa. Di negeri Kedah pun katanya tadi boleh dikatakan agak cundang dan